ميمونة بنت الحارث رضي الله تعالى عنها. ميمونة بنت الحارث. Mungkin cerita dia pernah kita dengar, tapi sebagai pengulangan untuk kita dapatkan perkenalan dengan lebih rapat kepada keluarga Nabi dan isteri-isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maimunah binti al-Haris bin Hizzah al-Hilaliyah, mak kepada dia, mak kepada Maimunah ni nama Hindun binti Auf bin Zuhair. Maimunah dia pernah menikah dengan dua orang lelaki sebelum dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang ketika zaman jahiliyah sebelum Islam, dia pernah menikah dengan Mas'ud bin Amr al-Thaqafi. Kemudian mati. Kemudian Mas'ud ni pisah dengan dia. Lepas daripada tu, dia menikah pula dengan seorang yang bernama Abu Rahab bin Abdul Uzza. Sebahagian riwayat menyatakan dia ni ada hubungan kekeluargaan dengan Abu Lahab. Sebahagian menyatakan macam tu. Menikah dengan Maimunah binti al-Haris. Kemudian sampailah suami yang kedua ni mati. Maka dia jadi janda. Dan dia jadi janda dalam tempoh yang agak lama jugalah. Sehinggalah terjadinya peristiwa Umrah Al-Qadha. Peristiwa Umratul Qadha. Peristiwa Nabi pergi untuk menunaikan umrah ganti. Iaitulah pada tahun ke-7 daripada hijrah Nabi SAW. Kan kita baca dalam sirah tahun ke-6 Nabi keluar untuk buat hijrah, buat umrah. Tetapi dihalang dalam peristiwa Hudaibiyah yang akhirnya berdasarkan kesepakatan perjanjian di antara Nabi dengan orang-orang Mekah, mereka membenarkan Nabi untuk datang buat umrah pada tahun 4. Maka tahun ke-7 Nabi pi untuk buat umrah, dan umrah itu dipanggil sebagai Umrah Al-Qadha. Bila tahun ke-7 Nabi pi buat umrah, selesai semua buat umrah, Nabi didatangi oleh pak menakan dia, iaitu Abbas bin Abdul Muttalib. Abbas kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ta'ayyamat Maimunah bint al-Haris, hal laka an tatazawwajaha? Fatazawwajaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa muhrim. Dalam sebahagian riwayat sebut macam tu. Abbas bertanya Nabi. Abbas kata Maimunah anak kepada sekian-sekian. Maimunah ni merupakan adik kepada isteri Abbas. Adik ipar ni lah. Dia kata Maimunah telah kematian suami, dia jadi janda dah. Mau tak kamu nikah dengan Maimunah ni? Dan akhirnya ringkas cerita, Nabi setuju untuk menikah dengan Maimunah binti al-Haris. Dan cerita perkahwinan Nabi dengan Maimunah ni datang dalam dua riwayat. Satu riwayat daripada Maimunah sendiri yang menceritakan, kata dia menikah dengan Nabi ketika dalam keadaan halal. Maknanya bukan Nabi berihram. Hadis sahih, riwayat daripada Al-Bukhari dan Muslim. Satu lagi riwayat juga sahih daripada riwayat Muslim, Ibnu Abbas menyatakan Nabi menikah dengan Maimunah dalam keadaan berihram. Kedua-dua riwayat itu sahih. Satunya daripada Maimunah sendiri, satu lagi daripada Ibnu Abbas. Maka di sana keluarlah perbahasan hukum yang panjang lebar berkenaan dengan boleh tak seseorang yang berada dalam keadaan ihram melangsungkan perkahwinan. Jumhur ulama berpandangan tak boleh, haram. Dimasukkan dalam kategori mahzurat, benda-benda yang dilarang ketika seseorang dalam ihram, sama ada ihram haji ataupun umrah, untuk berkahwin. Sama ada dia tu yang akan jadi pengantin lelaki ataupun perempuan ataupun wali, dia tak boleh dalam keadaan ihram. Ini menurut jumhur ulama berdasarkan hadis daripada Uthman dan lain-lain yang menceritakan larangan tersebut, termasuk hadis Maimunah sendiri yang Maimunah kata aku menikah dengan Nabi dalam keadaan halal. Itu jumhur ulama, majoriti ulama. Abu Hanifah berpandangan perkahwinan dalam keadaan ihram adalah diharuskan kerana dia menerima hadis Ibnu Abbas yang menyatakan Nabi bernikah dalam keadaan ihram. Para ulama lain, majoriti berpandangan hadis itu sahih, tak ada masalah. Tetapi maksud ihram itu ada beberapa takwilan. Antara takwilannya ialah, kalaupun benar Nabi menikah dalam keadaan ihram, itu khususiyah bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu pengkhususan. Kalaupun benar Nabi menikah ketika ihram. Tetapi mereka kata takwilan yang lebih hampir kepada tepat ialah
perkahwinan Nabi itu berlangsung di bulan haram, di tanah haram, tapi bukan dalam keadaan Nabi berihram. Perkahwinan itu setelah Nabi selesai mengerjakan umrah. Maka itu pandangan yang paling kukuh dan pandangan yang paling kuat, iaitulah diharamkan orang-orang yang terlibat dalam ihram untuk melangsungkan perkahwinan. Jadi walaupun hadis, kalau kita baca hadis Maimunah ada yang cerita kata dia menikah dalam keadaan ihram, dia kena faham hadis ni kedua-duanya sahih, tetapi ada cara ulama untuk mentakwilkan dan menyelesaikan hadis tadi. Maka Nabi pun menikahlah dengan Maimunah binti Al-Haris di Makkah Al-Mukarramah, dan Nabi duduk bersama dengan Maimunah dalam perjalanan balik daripada Makkah nak pergi Madinah di satu tempat namanya Saraf. Satu tempat nama Saraf, di situ dalam istilah Arab dia kata wabana alaiha ataupun wabana biha. Makna bana ni Nabi duduk sekali lah dengan Maimunah tu di satu tempat namanya Saraf. Perkahwinan Nabi dengan Maimunah timbul beberapa hikmah yang dapat dilihat oleh para ulama kita. Ulama buat kesimpulan hikmah kenapa Nabi menikah dengan Maimunah. Sebahagian riwayat menyatakan ini adalah isteri yang terakhir Nabi menikah, tahun ke-7. Sebahagian menyatakan ini adalah isteri yang terakhir Nabi menikah dengan Maimunah, isteri paling muda dari sudut susun atuk perkahwinan, tapi bukan dari sudut usia. Kerana Maimunah bukan muda waktu Nabi menikah dengan dia. Antara hikmah ialah untuk menyelamatkan ataupun mententeramkan keadaan Maimunah yang tertekan sejak sekian lama dia duduk di Mekah dalam suasana dia Islam, dia Islam lama lah, tapi duduk di Mekah. Waktu tu Nabi dan para sahabat lain duduk di Madinah, jadi tertekan dia. Apatah lagi dia tak ada pula suami waktu tu, dia tak ada siapa nak boleh bergantung melainkan ada adik-beradik yang terdekat saja, tapi tak selesa lah dengan orang lain semuanya musyrikin. Maka Nabi nak menarik ataupun nak menyelamatkan dia daripada tekanan ni dan daripada ancaman orang-orang kafir musyrikin Mekah, maka Nabi menikah dengan dia. Dan kemudiannya Maimunah balik ataupun duduk dengan Nabi di Madinah. Yang kedua, antara sebab hikmah Nabi menikah dengan Maimunah ialah dia ni adalah adik ipar kepada Abbas, pak menakan Nabi. Dan pak menakan Nabi sendiri mai tanya Nabi. Maka Nabi macam, kalau bahasa mudah lah, mungkin nak jaga hubungan kekeluargaan, nak jaga, nak menghormati pak menakan ni, maka Nabi menikah dengan adik ipar kepada pak menakan dia yang ketika itu berstatus janda. Yang ketiga, antara hikmah dia ialah Maimunah seorang yang agak berusia. Dia telah berusia 50 tahun waktu tu. 50 tahun hidup tak ada siapa ni, maka Nabi nak meraihkan keadaan Maimunah, Nabi menikah dengan Maimunah. Dan lebih daripada itu, dia juga merupakan sebahagian kata dia merupakan apa, cara Nabi untuk menarik adik-beradik Maimunah yang lain yang masih belum Islam untuk dekat dengan Islam. Dan ternyata antara yang berkesan adalah Khalid Al-Walid. Sebahagian kata dia masuk Islam sebelum tu, tapi Khalid Al-Walid ada hubungan dengan Maimunah, adik-beradik dengan Maimunah binti Al-Haris radhiyallahu ta'ala an. Dan Maimunah ni juga adalah adik kepada isteri Ja'far bin Abi Talib. Ja'far bin Abi Talib sepupu Nabi. Isteri dia dua beradik dengan apa? Maimunah. Maka Nabi di samping dia nak jaga hubungan kekeluargaan, di samping tu dia nak menyelamatkan juga orang-orang ni, maka dia menikah dengan Maimunah binti Al-Haris radhiyallahu ta'ala anha. Dari sudut keilmuan, dia pernah meriwayatkan 13 hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti yang direkodkan oleh para ulama hadis. Tak banyaklah, 13 hadis. Termasuk hadis yang kita cerita tadi, Maimunah kata aku menikah dengan Nabi dalam keadaan Nabi halal. Kata Aisyah radhiyallahu taala anha ketika menceritakan tentang sifat Maimunah. Aisyah kata inna Maimunata kanat min atqana lillah. Maimunah antara kami isteri-isteri Nabi dia paling bertakwa. Yang kata sahabat. Dia pun tak mengaku diri dia paling hebat. Walaupun Aisyah orang yang bertakwa, Aisyah orang alim, Aisyah ilmu banyak, hebat dia.
Tapi dia kata, kalau nak ukur di kalangan kami, isteri-isteri Nabi ni, yang paling bertakwa adalah Maimunah. Wa awsalana lirrahim. Dia orang yang suka menghubungkan hubungan kekeluargaan, orang yang bagus jaga hubungan silaturahim. Dan Nabi sendiri pernah memberi pengakuan tentang Maimunah. Nabi kata, al akhawat mu'minat Maimunah binti al Haris wa Umm al Fadl wa Salma wa Asma binti Umais. Nabi kata ada adik-beradik yang depa ni semua Islam, mukminat. Maimunah, Ummul Fadl, iaitulah isteri kepada Abbas, dua beradik dengan dia. Salma, isteri kepada Hamzah, dua beradik dengan Maimunah. Dan juga Asma' binti Umais. Mereka ni semua adik-beradik. Dan adik-beradik yang Islam, yang bagus, yang jadi orang baik, bahkan jadi isteri-isteri sahabat-sahabat Nabi yang mulia. Ha, ini pengakuan dan pengiktirafan Nabi kepada Maimunah binti Al-Haris. Maimunah ini meninggal di tempat dia bersama dengan Nabi ketika awal perkahwinan, iaitulah di Saraf tadi. Dia nikah di situ, dia menikah di Mekah. Dia duduk dengan Nabi kali pertama di Saraf. Dan kebetulan dia meninggal di Saraf, iaitulah dalam perjalanan balik mengerjakan haji pada tahun 51 Hijrah. Dan ini pendapat yang paling kuat, iaitulah dia meninggal di Saraf dan dikebumikan di Saraf tersebut. Jadi Maimunah di antara isteri Nabi yang bukan makamnya di Baqir. Makamnya di Saraf. Wallahu alam tempat tepat di mana tak tahu. Dan ketika itu jenazahnya diimamkan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala. Dan Abdullah bin Abbas waktu nak semayang, waktu nak kebumikan, dia pesan dah kepada semua para sahabat, yang kita nak semayang ni jenazah isteri Nabi. Yang kita nak kebumikan ni isteri Nabi. Maka elok-elok. Jangan buat kasar-kasar, jangan apa, kerana dia isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan kami diajak untuk menghormati isteri Nabi. Demikian yang kata Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas satu hari, cerita sikit bila sebut nama dia. Satu hari dia pernah jumpa dengan Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit ni sahabat yang alim di antara ulama ussahabah, sahabat yang hebat dari sudut keilmuan. Maka bila dia jumpa Zaid bin Sabit ketika tu nak naik kenderaan, dia sediakan semua. Dia tolong parking kenderaan tu, dia tolong pegang tali macam-macam lah semua. Dia buat kira menghormati Zaid bin Sabit. Sehingga Zaid kata, ya bani ammi Rasulillah, wahai anak kepada, wahai sepupu Nabi, bahasa mudah, wahai sepupu Nabi, tinggallah biar aku naik sendiri, tak payahlah ra'i lebih-lebih ni. Kata Abdullah bin Abbas, demikianlah Nabi ajar kami untuk menghormati para ulama. Kerana kamu ulama, demikian Nabi ajar untuk kami hormat para ulama. Lalu Zaid bin Sabit kata, jom kita salam. Dia pun salam dengan Abdullah bin Abbas. Zaid bin Sabit cium tangan Abdullah bin Abbas. Kata Zaid bin Sabit, demikianlah Nabi ajak kepada kami untuk menghormati Ahlul Bait, untuk menghormati keluarga Nabi SAW. Ini kisah antara sahabat sama sahabat. Tawaduk mereka, hormat menghormati sama-sama mereka. Seorang kata, aku kena hormat ang sebab ang alim. Seorang lagi kata, aku kena hormat ang sebab ang keluarga Nabi SAW. Jadi Abdullah bin Abbas adalah sahabat yang menjadi imam sembahyang jenazah kepada isteri Nabi tadi, yang namanya Maimunah binti Al-Haris, iaitulah yang wafat pada tahun 51 Hijrah.